السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها وانت خير من زكاها انت وليها ومولاها الحمد لله شكور فضل الله سبحانه وتعالى Kerana dengan rahmat dan juga lepah kurnia yang Allah SWT berikan pada kita Dapat kita sama-sama berada Dan berkumpul dalam majlis ilmu pada malam ni Dan insya Allah kita akan membahaskan lagi Beberapa bab daripada syarahan terpilih Kitab Talbis Iblis Karangan Al-Imam Ibnul Jauzi Rahimahullahu Ta'ala Yang mana pada minggu lepas kita bahas tentang bab yang keempat yaitu di bawah tajuk perumpamaan hati. Kita dah sebut bagaimana al-Imam Ibnu Jauzi dia buat perumpamaan terhadap seruan kebaikan dan bisikan godaan syaitan yang akan masuk dalam hati manusia. Dan hati manusia ni dia hati yang tempat yang menerima hidayah dan juga tempat menerima seruan-seruan kejahatan. Sebab tu kalau kita tengok Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia sebut dalam satu hadis dia kata aksarud du'a yad'u bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa yang paling sering kali Nabi sallallahu alaihi wasallam ni berdoa Mani doa yang paling banyak Nabi berdoa? Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, balikkan, bolak-balikkan hati kami di atas agamamu. Sebahagian riwayat tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik tetapkan hati kami di atas agamamu dan taat kepadamu. Bila mana Anas bin Malik ni dia selalu dengar Nabi berdoa dengan doa yang macam tu Doa minta supaya hati ni sabat Sabat ni maksudnya tetap teguh konsisten tak berubah Dia tanya Nabi SAW Dalam hadis tu Anas bin Malik ni dia tanya Nabi Kalau tak silap hadis ni riwayat Imam Muslim Apa pertanyaan Anas bin Malik kepada Nabi dia kata ya Nabi Allah wahai Nabi Allah. Amanna bik. Kami semua ni beriman pada kamu. Wa amanna bima unzila ilaik dan kami juga beriman terhadap apa yang telah kamu diturunkan dengannya iaitu al-Quran iaitu apa yang turun dengan nabi bersama dengan nabi iaitu Quran. Fa hal takhafu alaina an yazira qulubana? Adakah kamu takut dan bimbang kami ini akan tergelincir ataupun berpaling hati kami. Maknanya Anas bin Malik tu dia tenangkan nabi, dia macam nak beritahu pada nabi kita orang semua ni dah serahkan sebulat bulat hati. Maknanya sebulat hati ni kami serahkan untuk taat dan patuh pada kamu dan juga taat dan patuh pada arahan Allah yang termaktub dalam al-Quran. Kamu bimbang lagi ke kami ini akan akan terpesong ataupun akan gelong ke arah lain Nabi jawab na'am Nabi kata ya aku bimbang ha, kita boleh tengok kebimbangan Nabi tu pada generasi pertama yang Nabi sampaikan Quran lalu Nabi sebut dalam hadis tu Nabi kata innal qulub sesungguhnya hati itu baina usbu'aini min asabi'illah Berada di antara jari Daripada jari-jari Allah Azza wa Jalla Berada di antara dua jari Daripada jari-jari Allah Azza wa Jalla Yukallibu Kaifasha'a Allah Ta'ala tu akan bolak balikkan Bagaimana yang Tuhan tu nak Ataupun bagaimana yang Tuhan tu mahu Jadi kita boleh tengok daripada hadis tu Nabi ni dia bimbang Pertama dia bimbang hati dia tu berbolak balik ke arah yang tak baik ataupun tak elok Dan kita ni pun sepakat setuju sini Hati yang mustahil secara akal Untuk berpaling daripada Allah Azza wa Jalla Ialah hati para Nabi dan Rasul Mustahil hati para Nabi dan Rasul ni dia leka Mustahil Sebab dia tu wakil Tuhan Tapi tetap ada sifat ataupun perasaan takut dan nabi tu pula dia takut pada sahabat dia, takut-takut kalau dia wafat ataupun kalau dia tak pantau, sahabat tu akan gelong ke lain. Kalau nabi takut pada orang yang sempat nabi hidup sezaman dengannya, maka nabi lebih takut dan bimbang pada umat akhir zaman yang nabi tak sempat tengok macam kita semua ni. Sebab itulah kalau tengok dalam Quran, ayat 72 surah Baqarah Allah Taala sebut tentang perumpamaan hati yang keras. Allah Ta'ala kata Thumma qasat kulubukum min ba'di thalik Fahiyakal hijarati au asyaddu qaswah Kemudian kami keraskan hati mereka selepas daripada itu Seperti mana kerasnya batu Bahkan lebih keras daripada batu Ayat 74 surah Baqarah ni Allah Ta'ala cerita kerahnya hati Bani Israel ataupun Yahudi Selepas dua peristiwa berlaku pada mereka iaitu peristiwa perintah supaya menyembelih lembu Allah Ta'ala suruh sembelih lembu pada ayat 61 surah Baqarah dia orang buat banyak cakap dia orang tanya lembu macam mana selepas daripada Nabi Musa islahkan baiki mereka stop sembah anak lembu ketika mana Nabi Musa tinggalkan kaumnya selama 40 hari 40 malam untuk menerima kitab Taurat di atas bukit Tursinah Baru tinggal 40 hari Dah nak sembah benda lain Selesai Diberitahu kesesatan sembah berhala tu Ataupun sembah anak lembu tu Mereka tak sembah anak lembu Dengan sebab mereka segan Nabi tu ada Tapi dalam hati masih lagi rasa anak lembu tu hebat Ataupun lembu tu hebat Sebab tu perintah suruh semleh lembu tu Sebab tu bila mana perintah suruh semleh lembu Dia orang banyak tanya Minta pada Nabi Musa ni suruh Allah Taala perincikan lembu yang macam mana? Maka Allah Taala kata la faridun wala bikrun awanun bainadhalik faif'aluma tu'marun. Lembu yang tak tua, tak muda tapi pertengahan. Buatlah apa yang kami perintahkan ni. Tanya lagi Nabi Musa, ma Apa warna lembu tu? Maka kata Allah Taala Safra faqi'ul launha tasurrun nadirin. Lembu tu naklah kala yang warna kuning. Safra faqi'un kuning yang pekat. Lepas tu sedap mata memandang, Syarak makin ketat. Sebab datang daripada hati yang degil tak nak dengar perintah Rasul, tak nak patuh taat perintah Allah Taala. Asal Tuhan suruh sembelih mana-mana lembu je. Dengan sebab degi sangat nak tanya banyak Okey bagi syarat yang payah sikit Lembu tu nak warna kuning Tak tua tak muda Kuning pula sedap mata memandang Sedap mata memandang ni payah Sebab ada orang tengok tengok lembu ni Tak sedap sangat mata dia memandang Tanya kawan ni oh sedap Okey dah lembu tu Dia satu kriteria yang payah Kemudian Allah Ta'ala sebut Bani Israel selepas pada beritahu warna Tak puas hati tanya lagi dalam Quran Allah Taala sebut ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hi. Innal baqara tashabaha alaina. Wahai Musa, pohon pada Tuhan kamu tunjukkan pada kami dengan teliti lembu mana? Tashabaha alaina. Kami ni masih lagi duk keliru lembu mana? Nak yang tak tua sangat, tak muda sangat, kuning yang pekat tapi sedap mata memandang. Masuk soalan ketiga ni Allah Taala perketatkan lagi syarat Allah Taala kata, Innaha baqaratul la zalulun tusirul ard Sesungguhnya ianya ialah lembu betina La zalul yang tidak digunakan untuk membajak tanaman di atas muka bumi Wala taskil harsa Dan bukan juga untuk menyiram tanaman atas muka bumi Musallamatul la syiata fiha Hendaklah lembu betina itu lembu yang sehat Tidak ada cacat walaupun satu cala pada badannya Kemudian Allah Taala sebut pada ayat tu Allah Taala kata fadzabahuha wa ma kadu yafalun. Mereka sembelih tapi la keadaan tak nak sembelih. Itu perangai ataupun sikap. Keras hati. Kena tekan banyak kali baru nak sembelih. Macam orang lah buat satu kesalahan tak nak mengaku. Lepas orang duk bising baru nak mengaku. Baru sibuk nak mengaku. Ha ni bukan sentuh mana-mana orang. Okay. Sebut saja. Okay. Jadi Tuhan kata Perangai macam ni Perangai kerah hati Sebab tu ayat yang ke-70 Empat tu Allah tak kata Qasat kulubukum Hati mereka keras Fahiyakal hijarati aw asyaddu qaswa hanya hati tu Lebih kerah daripada batu Sangat-sangat kerah Ajaib Tuhan kata pula dalam ayat tu Wa inna minal hijarati lama Yatafajjaru minhul anhar Batu tu sendiri ada juga air mengalir di celah-celahnya wa inna minha lama yashaqqu fa yakhruju minhu dan ada sebahagian batu ni pecah dengan sebab kena air titisan air wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah dan ada sebahagian batu tu dia jatuh pecah kerana takutkan Allah azza wa jalla itu perumpamaan yang Allah Taala beri pada kita manusia ni kalau dia keras hati dahsyat kerahnya hati dia sebab tu dalam bab talbis iblis ni Iblis dia suka tengok manusia tu qasiyati qulub, hati kerah. Hati kerah ni ialah satu pendinding yang paling ampuh dan paling kuat untuk jadikan orang tu tak nak dengar apa daripada syariat. Beritahulah sunnah ke, beritahulah syariat ke apa, bila hati dah kerah tak nak. Nak buat lagu dia. Jadi itu yang dah kita bahas pada minggu lepas. Okay. Jadi hari ini bab yang kelima Al-Imam Ibn Jauzi dia sebut, dia bawa satu kata-kata Bab yang kelima ni muka surat yang ke-24 Saya kena sebut muka surat walaupun tak semua ada buku Sebab saya dapat mesej daripada orang yang ikuti live online Ada beberapa jemaah, terutamanya di Kemaman ada yang join Dan dia orang ada buku okay. Dan ada beberapa jemaah daripada Labuan Saya pernah pergi kuliah di Labuan, sekali je saya pergi Labuan Tapi ada orang yang ikut dan ada satu orang ni dia tag saya di FB Kuliah saya tu dia buat nota semua Saya pun tak buat nota macam dia buat Nota color-color lagi -color Dia tunjuk ni semua silsilah Himpunan kuliah-kuliah talbih-iblis yang dulu ha. Dengan sebab saya berhenti sekat jalan Mari sini saya berhasrat nak sambung balik okay. Tapi saya guna buku lain Jadi point dia jauh sikit lah daripada buku lama tu ha. Tapi dia orang beli buku dan dia orang tengok dalam live tu dekat mana jadi kena sebut juga muka surat berapa okey bab yang kelima muka surat 24 ni kata al Imam Ibnu Jauzi Abu Ghassan An-Nahdi qala sami'tu al-Hasan rahimahullah yaqul inna ash-shaytana la yaftahu lil-'abdi tis'atan wa tis'ina baban al yuridu bihi baban min ash Abu Ghassan An-Nahdi berkata Aku pernah mendengar Al-Hasan bin Saleh berkata Sesungguhnya syaitan itu Benar membukakan 99 pintu kebaikan Tapi dia menggunakan satu pintu kejahatan Kita tengok apa yang disebutkan dalam syarah dan tahkik Dia sebut sini Syaitan menunjukkan kelicikannya dengan menawarkan kepada manusia Bermacam-macam jenis kebaikan Demi menusukkan satu jarum kejahatan Maksudnya syaitan dia nak suruh kita buat satu kejahatan Dia akan pujuk kita untuk kita buat kebaikan dulu ah ha, barulah kita akan buat bab tertinggi daripada kejahatan tu. Ha, jadi itu liciknya syaitan. Syaitan akan sentiasa menyuruh manusia melakukan kebaikan. Setelah manusia itu melakukan kebaikan, dia akan menusukkan pula jarum kejahatan seperti rasa riak dan bangga atas kebaikan yang telah dilakukan. Kita boleh tengok macam mana liciknya syaitan. Ni dia suruh kita buat baik. Lepas pada tu kita datang rasa ujub dan riak pada diri sendiri. Walhal perasaan bangga dan ria itu tidak nampak pada zahiriah. Cukup sahaja syaitan merosakkan manusia dari dalam hati. Ha nah, sebab itulah bab penekanan tentang penjagaan hati itu penting. Lama kelamaan kerosakan dalam hati itu akan terzahir melalui perbuatan. Lihatlah bagaimana liciknya syaitan dalam menggoda manusia supaya melakukan kejahatan. Contoh yang lain adalah seperti syaitan membisikkan kepada orang jahil untuk pergi menuntut ilmu. Pada mulanya orang yang jahil itu sentiasa merendah diri kerana kejahilannya Tetapi setelah dia menuntut ilmu dan tidak lagi menjadi orang jahil Dia berasa bongkak, takbur dan sentiasa berasa dirinya sahaja yang benar kerana dia ada ilmu Sampaikan apa sahaja yang dilakukan oleh orang lain nampak tidak benar di matanya ha, Ini peringkat syaitan nak suruh orang tu rosak Rosak bermula pada hatinya Iaitu orang yang jahil Suruh pergi menuntut ilmu Pergi menuntut ilmu Pandai Dua tiga patah baru Pandai bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim pun tak betul lagi sebut ha, Tapi sedap dah nak kritik orang ha, Jadi itu antara Tempat-tempat yang syaitan boleh rasakan Sebab tu kata Syekh Bakar Abu Zaid Dalam kitab dia Hilyah Hilyah Talabin Ilmi Kitab yang bagus kan? Dia sebut Talabul Ilmi Penuntut ilmu tu ada tiga peringkat <coughs> Peringkat pertama bermula daripada jahil Lepas tu dia belajar dia pandai <coughs> Bila mana dia pandai pada waktu tu Dia mulai mengintai Kesalahan-kesalahan orang Dia tengok orang ni buat tak betul Orang ni buat tak betul okay. ah, Itu dajah satu dajah dua baru belajar Dia rasa sedap Sebelum tu tak pandai Lepas tu pandai rasa sedap Baru 2-3 patah pandai. Lepas tu dia naik peringkat kedua. Dia pandai sikit. Dan dia tengok orang tak betul. Dia berani nak berujah dengan orang yang tak betul. Dia berani nak berujah dengan orang yang buat tak betul. Dan tujuan dia berujah tu dia nak tunjuk dia pandai. Depan orang yang dia tegak. Ataupun kalau yang dia berujah tu ialah orang yang ada ilmu. Dia nak rasa dia setaraf dengan orang yang ada ilmu. Itu peringkat kedua. Dua-dua peringkat ni tak elok. Sampailah peringkat yang ketiga. Bila mana dia belajar banyak baru dia tahu apa yang dia tahu tu kuantiti dia sangat sikit berbanding perasaan yang dia ada yang dia rasa dia hebat tu pada waktu tu baru tunduk. Sebab tu dalam hadis Nabi sebut man ta'allamal ilma sesiapa yang belajar ilmu liujari bihil ulama untuk berdebat dengan ulama awliyu bihis sufaha ataupun untuk nampak cerdik depan orang-orang jahil au liyasrifa bihi wujuhan nasi ilaih atau untuk menjadikan muka dia dipandang oleh sekalian manusia maknanya nak bagi popular adkhalahu Allahu annar Allah taala masukkan dia dalam neraka sebab tu kalau kita tengok dia ada satu hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam Abu Hurairah Abu Hurairah dia riwayat atau hadis tiga golongan yang paling awal dihumban masuk dalam neraka kan kalau kita tengok tiga-tiga golongan tu problem dia lah pada hati Golongan pertama golongan yang berjihad Mujahid Allah Ta'ala bangkitkan dia daripada kubur Tanya kamu berjihad untuk apa Dia kata berjihad untuk tinggikan kalimah Allah Allah Ta'ala kata kathab Kamu tipu Kamu berjihad kerana nak suruh orang kata Kamu ni perwira pahlawan Allah Ta'ala panggil malaikat lempar dia dalam neraka Amalan tu cukup hebat Jihad ni zarwatu sanami Nabi sebutlah hadis kemuncak amal Seseorang so, tu kalau dia boleh jihad ialah satu kesempurnaan iman yang paling tinggi sebab dia berani dah korbankan jiwa dia untuk agama. Tapi kalau dia buat kerana niat lain tersasar niatnya jahanam apa yang dia korbankan tu. Kemudian golongan yang kedua Allah Taala beri pada dia tu ilmu pengetahuan. Allah Taala bangkitkan daripada kubur Allah Taala tanya sebab apa kamu belajar? Dia kata untuk ajar orang, untuk beri manfaat pada orang. Allah Ta'ala kata, Kadhabd. Kamu tipu sedangkan kamu belajar tu nak suruh orang kata, Kamu alim, kamu paling bijak, paling cerdik. Dihumban dalam neraka. Yang ketiga, golongan yang disebut sebagai jawat. Jawat ni orang yang pemurah, orang kaya yang banyak harta. Allah Ta'ala bangkitkan tanya, sebab apa beri harta? Sedekah pada orang, nak tolong orang. Allah Ta'ala kata, Kadhabd. Kamu tipu sedangkan kamu buat tu ialah nak suruh orang kata, Kamu tu pemurah. Nak suruh orang sebut kamu ni lah dikenali sebagai orang yang sangat tinggi kemanusiaannya Tiga-tiga masuk neraka Buruk sebab apa? Sebab niat Fasa dunia Sebab apa fasa ataupun buruknya niat tu sebab problem dia pada hati Bahkan kalau tengok hadis tu Abu Hurairah bila mana nak riwayat hadis tu Tiga kali dia pensai Ada seorang tabi'in datang daripada jauh Nak jumpa Abu Hurairah Tanya Abu Hurairah satu hadis dia kata pada Abu Hurairah Saya tak ingat nama Tabi'in tu Tabi'in tu kata pada Abu Hurairah Berikan aku pada hadis Hadis yang a'qala Yang paling kamu faham daripada Nabi Kata Abu Hurairah Sa'u hadithuka bima sami'a min Nabi Aku akan beritahu pada kamu Satu hadis yang aku dengar pada Nabi Direct Dan aku paling faham hadis tu <coughs> Bila mana dia nak cerita hadis tu Dia tarik nafas panjang Dia jadi sebok, dia pensan kali pertama dia bangun. Bangun kali kali lepas daripada pensang kali pertama tu dia bangun. Dia kata pada tabi'in tu aku akan beritahu hadis ni. Dia tarik nafas lagi panjang pada sebelum ni, pensang pula kali kedua. Lepas daripada tu tarik nafas, bangun, bangun balik sedar balik. Masuk kali ketiga tu tabi'in tu kata kalau tak nak beritahu pun tak apa. Nampak penat sangat nak beritahu hadis tu. Dia kata tak aku akan beritahu. Tapi dia beritahu tu lah, keadaan tersekat-sekat, hadis tu panjang. Nak beritahu pada kita bahayanya hati ni kalau kita tak jaga. Sebab tu doa yang Anas bin Malik sebut tu ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik bukan biasa doa tu. Dan kita lebih-lebih perlu untuk beramal dengan doa tu. Bukan setakat Anas bin Malik kata, isteri nabi pun kata, Ummu Salamah pun kata, selalu dengar doa tu nabi sebut. Maknanya nabi duduk saja-saja petang-petang pun nabi baca. Nak beritahu pada kita terpesongnya hati itu boleh merosakkan banyak amal kebaikan yang dah kita buat kalau tak kita akan jadi rugi kita dah buat amal banyak datang masjid ajar orang ada ilmu banyak lah lah sekali amalan kita tu jadi apa Quran sebut amilatun nasibah amalan yang letih tubuh badan tak ada pahala pun nah, jadi kita tak mahu menjadi malang seperti itu jadi sebab itulah syaitan dia akan buka pintu kebaikan yang kita kena bahaya yang kita kena alert ni ialah bagaimana syaitan dia buka pintu kebaikan Banyak, banyak, banyak dia buka Sehingga dia rosakkan kita pada satu lintasan saja. Kita belajar lama Ikut kuliah masjid lama Lepas daripada tu kita pun datang masjid selalu lama-lama Dia akan jadi lintasan datang Lintasan tu tak boleh nak elak Tapi macam mana kita nak berinteraksi dan sedar Lintasan tu tak elok Lintasan tu datang Munikmah dah Oh terang kata dah Semayang kuat dah Kuliah pun Confirm dah syurga Kalau dah bau syurga dalam pun Luar tu pun bau dah Dia mari perasaan tu Dia akan datang Perasaan tu dia akan datang Kita tak boleh nak elok Tapi kita kena hati-hati Kalau kita layang perasaan tu Ibadah kita 20 tahun, 30 tahun Jahannam sekelip mata ya? Jahannam sekelip mata Dengan sebab kita ada rasa Ujuk pada diri ah ha, Jadi bila mana kita bahas bab talbih iblis ni talbih iblis yang tu lah yang paling bahaya berbanding sekalian talbih iblis yang disebutkan tu okay. kemudian bab yang ke enam bab yang ke lima tadi pendek je dia nak beritahu tentang 99 kebaikan syaitan akan buka untuk satu keburukan okay. bab yang ke enam pesanan jin kepada manusia berkata imam ibnul jauzi rahimahullahu ta'ala anil a'mash Qala haddathana rajul kan yakallim al-jinn qalu laysa alayna ashadu mimman yattabi'u as-sunnah wa amma ashabul ahwa'i fa inna nal'abu al-A'mash ni seorang tokoh hadis yang hebat Dia berada pada sekitar zaman Imam Bukhari zaman Imam Ahmad A'mash ni dia nama betul dia Sulaiman bin Mihran Bekeng Orang terang orang kata beking Orang utara kata cengik Cengik Dahsyat lah kalau kita baca riwayat dia Luar biasa dia punya garang dia tu Dia ajar hadis, Tapi dia kedekut nak bagi hadis kat orang Betapa dia ni tak suka bercampur dengan orang Dia pelihara anjing Di rumah dia Bila mana dia nampak pelajar-pelajar penuntut ilmu Nak mari datang ambil hadis pada dia Dia lepaskan anjing tu Suruh ligan semua yang mari Mari nak belajar tu Bila mana anjing dia mati dia menangis Dia menangis sebab apa? Orang tanya sebab apa menangis? Dia kata anjing aku dah mati Sebab apa yang sedih sangat anjing mati Lepas pada ni tak ada dah orang nak ligan geng-geng ni Kedekut sangat nak bagi hadis Dan dia ni sangat particular Maknanya orang yang sangat Orang kata apa terlalu strict dan tegas Kalau kita tengok ada satu riwayat ada seorang penutup ilmu hadis dia orang kata apa dia dia beri gak kuliah hadis tapi jarang-jarang dia bagi maknanya sebulan sekali dia bagi bila mana dia bagi kuliah hadis ramai penutup ilmu hadis akan datang dan dia ada satu pantang larang kalau nak dengar hadis pada dia dia ni rabun akmas tu maksudnya yang rabun di akhir usia tu dia rabun dia bila mana dia mengajar contoh macam kita ibaratkan macam majlis kita ni dia tak suka orang duduk rapat dengan meja Tak suka Dia suka orang duduk jauh-jauh Semua pelajar hadis yang tua-tua Dah faham dengan perangai dia macam tu Dia ada Guru ni dia ada benda-benda yang pelik lah. okay. Dia baca hadis Daripada hafalan dia, dia baca Tiba-tiba okay. datang seorang pelajar Pelajar baru Pelajar baru yang tak tahu sangat Pantang larang guru, dia tengok oh, Macam mana depan kosong eh Kenapa geng-geng ni duduk belakang? Patut penuh depan. Dia tak tahu kawan tu pantau orang duduk dekat dengan dia. Okay. Dia mari duduk betul-betul dekat dengan meja Akmas. Sebelah Akmas, mana sini duduk. Akmas rabun dia perasan bunyi orang bernafas tepi dia. Bunyi orang bernafas, kuat bunyi bernafas. Dia pun datang rasa geram. Dia kata aku dah pesan jangan duduk dekat. Nak buat perangai duduk dekat. Dia mengajar hadis dia baca. Qala haddathana di ludah tepi. Puf di ludah. Qala nabi puf ludah pula. Kali kedua. Jadi kawan yang duduk tepi yang baru masuk tu dia macam nak beritahu kepada Ahmad wahai imam wahai tuan guru stop lah ludah aku duduk ada tepi ni. Seorang pelajar sini belakang angkat tangan buat isyarat tahan tahan Ilio tu. Jangan kamu tegur dia sebab kalau dia mengajuk, sebulan dia tak nak mengajuk. hadap gila hailio kawan tu pun sampai habis cengeng lain macam lain macam tapi Allah Taala beri pada dia kelebihan dia ni mudah sikit nak kontak jin mudah sikit ha, riwayat kita ni dia sebut Amash berkata kami pernah diberitahu seseorang yang diajak bercakap dengan sekumpulan jin sebelum pada tu dia ada satu riwayat riwayat dalam syiar alam an-nubala Al-A'mash ni pernah jin datang cakap dengan dia saya ringkaskan lah riwayat ni dia. dia pun tanya jin tu dia tanya jin tu uh, dia dia mula-mula dia letak nasi dia dalam dalam rumah dia ada makanan dia tengok nasi itu hilang sikit demi sikit depan mata dia maka itu kehadiran jin dia pun tanya jin tu ma ahabbu ta'ami ilaiku. makanan apa yang kamu paling suka jin tu jawab al aruz arus ni beras tuan-tuan bukan kereta produa arus bukan okey arus tu beras dalam bahasa arab produa aruz tu kereta jadi produa berah lah maksud dia kan baru aruz tu <laughs> kalau ikut bahasa arab lah okay. lepas tu amah tanya dalam geng-geng jin ni mana yang paling sesak Jin itu kata Ar-Rafidah Syiah Rafidah Ah ra ha, ni, Jalan kalangan jin ni Dia ada juga Yang pegang dengan Mazhab syiah tu ada juga ha, Dia ada okay. Jadi nak beritahu pada kita Dia tak tanya ha, Kawasan ni Siapa yang sakit Tok Momo hebat Dia tak tanya Ulama dia tanya Benda-benda macam tu ha, Dan Ahmad ni Dia memang banyak Peristiwa-peristiwa Dia tu garang Terus sangat garang Dia pernah duduk Satu majlis hadis ada orang beritahu pada dia ada seorang guru hadis main mengajar jadi dia nak pergi dengar hadis daripada kawan tu dia masuk dalam majlis kawan tu dia perasan dia perasan kawan tu baca hadis palsu hadis tu sanak dia tak betul bila mana dia dengar hadis tu sanak tak betul dia pun buang baju dia dia pakai baju elok dia buang baju dia buang baju dia buat apa dia cabut bulu ketiak dalam majlis kawan tu dia cabut duduk terkangkang cabut jadi kawan tu rasa tak selesa dia kata apa punya orang tua tak ada adab tu ni. Ha. Lalu kata Amash pada waktu tu, tu orang orang yang baca hadis tak kenal siapa Amash. Dia kata hadis yang kamu baca tu palsu. Tak betul. Yang duk baca hadis tu dia kata sebenarnya hadis ni aku dengar pada Amash. Yang duk baca hadis tu dia tak kenal siapa Amash. Amash yang duk cabut bulu ketiak depan dia tu. Dia kata hadis ni kamu jangan main-main. Akmas bagi tahu aku. Dia pun angkat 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 badan lari. Memang betul-betul penipu. Bila mana dia bangun, orang-orang kampung semua tahu dia ahli hadis. Orang orang kampung pun bangun. Orang pun beritahu pada yang baca hadis tu, kamu tahu tak siapa yang duk cabut bulu ketiak tadi tu? Itulah Akmas yang mau kata kamu dapat hadis pada Akmas tu. Terang-terang dah kamu tipu sekarang ni. Ha, jadi nak beritahu dia sangat particular dan orang Tapi dia alim lah dalam hadis ni dia kata kami pernah dalam dalam riwayat ni dia kata kami pernah diberitahu seseorang yang diajak bercakap dengan sekumpulan jin mereka berkata tidak ada yang lebih benar bagi kami kecuali orang yang mengikuti sunnah jin tu kata jin tu kata tidak ada yang benar laisa alaina ashaddu mimman yattabi'u sunnah kumpulan jin kami ni kami semua geng-geng jin ni yang paling baik ialah geng sunnah dia sebut direct jin kata jin pun tahu geng sunnah ni betul ha, tapi kalau manusia ni dipayah sikit geng sunnah ni tak apa betul sebab tu kalau tengok Quran dia susun surah Nuh lepas tu surah Jin para ulama yang kaji ilmu nasabah dia sebut sebab apa surah Nuh dulu lepas tu baru surah Jin dalam surah Nuh Allah Ta'ala cerita degirnya manusia 950 tahun dakwah tak nak dengar sangat degir hampir 1000 tahun Nabi Nuh buat kerja dakwah degil masuk surah jin habis surah nuh tu masuk surah jin Allah Taala sebut antara ayat dan surah jin tu ayat pertama inna sami'na qur'anan ajaba qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba katakanlah wahai muhammad telah diwahyukan pada kamu sekumpulan jin telah mendengar kamu baca qur'an Jin tu kata inna sami'na qur'anan ajaba kami telah dengar bacaan yang sangat ajaib. Sedangkan jin tu jin yang kafir. Jin dengar sekali tunduk ayat Quran. Manusia baca Quran, baca hadis Nabi, tolong terjemah, lawan, dahsyat lagi cok pula yang baca hadis, yang baca Quran tu tak betul. Degilnya manusia daripada daripada jin. Sebab tu kaedah yang mengatakan sebaik-baik jin sejahat-jahat manusia ni batil kaedah tu. Tak betul Sebab Quran sendiri cerita jin Ada yang baik Dia macam kita Yang kerah hati je Yang tak kerah hati ok Kadang-kadang jin lagi baik eh. Sebab kita ni terlalu prejudis dengan jin Sehingga jin pun tertekan dengan sifat manusia ni Sakit sikit salah ke jin Padahal jin hafal Quran lagi banyak pada yang Yang duk tuduh kamu tu Jadi ni Quran cerita Quran cerita jadi dalam riwayat daripada Amash ni Amash kata ada satu orang boleh bercakap dengan jin dia tanya jin bukan dia yang bercakap tapi orang lain laisa alaina ashaddu mimman yattabi'u sunnah wa amma ashabul ahwa fa inna nal'abu bihim la'aba sedangkan orang yang mengikut hawa nafsu maka kami dapat mempermainkan mereka jadi jin ni beritahu antara kumpulan yang susah untuk kami perbodohkan dia ni yang kejap dengan sunnah kalau manusia susah kami nak nak ganggu dia. Tapi kalau yang ahlul ahwa, ...ahlul bidaah ni mudah kami nak mempermainkan dia, sangat mudah. Ha, ini pengakuan jin tu sedih. Maknanya syarat untuk seorang tu dia tak kena gangguan jin yang jahat ni ialah dengan dia berpegang kepada kepada sunnah. Berpegang kepada sunnah. Saya bukan nak kata ni tajrubah. Ini orang kata apa pengalaman testimoni. Sebelum saya datang ke Perlis ni saya mengajar dia satu Mahak tahfiz lah Madrasah Madrasah Darul Hikmah di Kemaman Madrasah Darul Hikmah di Kemaman tu Satu-satunya madrasah yang memang ikut sunnah Madrasah tu tak terima jemputan tahlil, salat hajat tak terima Dia satu Mahak tahfiz kalau tak buat benda tu jadi lain macam Masyarakat akan tengok apa pelik Kadang-kadang saya masa saya mengajar lebih kurang setahun-setahun lebih Ada orang-orang datang bawa makanan petang Jumaat bawa makanan beritahu waktu tu saya jadi warden dia kata ustaz ni makanan uh, minta buat tahlil malam ni saya pada waktu tu telah dimaklumkan oleh muda kalau orang kata nak minta buat tahlil beritahu kita tak buat kita boleh doa saja okay. tapi dia orang ni ok lah kalau yang jenis letak makanan kita kata tahlil kita tak buat kita doa je lah ha, tak apalah doa pun apa, tak apa yang kita bimbang ni yang mari sekali nak join majlis tu dia tengok eh tak ada langsung baca ilah hadrati pun tak ada dan yang lebih dahsyat lagi yang jemput di rumah dia lagi pening saya pernah terima jemputan JKR JKR dia punya engineer paling tinggi di Kemaman panggil rumah JKR besar rumah yang kerajaan sedia kebetulan anak saudara dia belajar situ tapi dia tak tahulah manhaj Manhaj pengajian situ macam mana Dia panggil Kebetulan saya yang jadi pengetua ni Pandai juga dia lari ke sana lari ke sini Kita nak suruh dia jawab Dia suruh kita jawab okay. Saya naik Student-student semua naik Lepas tu dia kata ustaz sila oh, Saya kata tak ada sila apa dah baca doa Makan terus Dia kata oh, memang macam tu lah eh, sini. Oh, Macam tu kita tak buat yang biasa orang buat tu macam orang dulu-dulu tak? Yang saya ni lagi dulu daripada orang dulu-dulu. Ha. Sebab Nabi lagi dulu daripada orang tua dulu-dulu. Ha. Dan dia tak panggil lepas pada tu. Last dia panggil. Tu masalah dia. Lepas bila tu tak panggil. Ha. Tapi nasib baik dia tak cakap dengan karyah masjid lain lah. Ha. Tapi memang kalau orang, orang kemaman dia tahu dah tempat yang saya mengajar tu memang tempat yang terpencil lah. Kita orang memang agak asing lah di situ. Jadi bila mana saya mengajar sepanjang saya mengajar lebih kurang setahun lebih situ semua student lelaki student lelaki memang kita terapkan ikut sunnah kita baca hisnul muslim itu jadual kita antara teks pengajian dia kita suruh hafal usul salasah Syekh Muhammad ni punya dia punya silibus ni taklah kata berjaya 100% tapi kita berjaya menjadikan pelajar tu faham sunnah sebelum dia keluar ke tempat lain boleh maknanya dia orang pun sebelum dia orang keluar ada yang dah habis dah ada 2 3 orang yang duduk di Yaman sekarang ni dia orang tak boleh balik lah sebab covid ni okay. Dia orang dah ada kefahaman sunnah yang kemah Tapi pengalaman saya lah Sepanjang saya mengajar situ Tak pernah sekali pun Saya dengar kes histeria macam Mahat Tafih yang ada di sebelah Kita orang ada Mahat Tafih jiran tu banyak Mahat Tafih lain Tak ada sekali lah dengar kena kerasukan jin apa semua tak ada Tak pernah dengar Tapi kalau Mahat Tafih ataupun sekolah-sekolah biasa tak sempat 2-3 bulan je ada Kadang-kadang dia panggil, dia panggil saya Takut, dia, dia, biasa orang Melayu kita ni Kalau tahu ustaz, dia kira tahu belaka ha, Jin pun tahu, dia ada satu Depan madrasah yang saya mengajar tu Sekolah menengah kerajaan, sekolah menengah harian Hari tu ada Kes, histori yang besar-besaran Budak terkaitan lima Saya pada waktu tu tak berapa nak terima sangat Tapi pengetua dia call Pengetua dia perempuan Ustaz boleh mari dan nak baca-baca di sekolah ni saya kata, saya ada urusan banyak Lepas tu, pengetua tu kata Sekolah kami ni, history lah, daripada 2-3 hari lepas dah, semenjak buat camp Camp SPM, tingkatan 5 Yang kena tu ramai, tingkatan 5 okay. Semenjak buat camp SPM tu, ramai yang meracau Meracau, lain-lain macam okay. Jadi, dia tanya saya, ada tak ustaz lain? Saya kata, tak tahu Cikgu dah tanya orang lain lah ha. cuma saya kata saya tanya dia yang kena tu tingkatan lima saja. Ya tingkatan lima. Tingkatan lain tak kena. Tingkatan lain tak kena. Dia orang nak SPM bila? Dia orang nak SPM lebih kurang 2 bulan atau 3 bulan lagi. Dia orang ni kelas macam mana? Oh kelas tiap-tiap hari. Hari cuti pun ada kelas tambahan. Okey. Cikgu pergi buat pengumuman dekat yang hysteria tu cuti kelas seminggu. Tak ada hysteria. Dia orang stres nak cuti. Lepas tu dia orang berlakon macam hantu masuk. Tu ya sebenarnya problem dia. Bagi cuti hantu keluar tu. stress ha. Stres kerja sekolah banyak letih. Benda tu kalau kita tengok dia memang ada kaitan pun. Histeria ni dia tak syarat masuk hantu sebenarnya. Bahkan saya pernah tanya pakar psikiatri, histeria bukan syarat masuk hantu. Histeria ni bebanan kerja yang banyak. Otak kita kerja overdose. Tiba-tiba ada satu hormon dalam badan kita dia tak stabil dia akan menyebabkan dia jadi meracau sebab tu saya kata pada cikgu tu yang meracau tahun-tahun yang periksa tingkatan yang periksa tingkatan tiga tingkatan lima satu tak meracau dua tak meracau tiga, empat tak meracau asal meracau je mesti geng-geng yang ada periksa besar tahun tu ha, maknanya dia orang press benda tu benda yang sama kau tengok bila mana orang-orang yang sakit di hospital yang duduk dalam wad ada satu orang ustaz dia buat dia buat dia selalu orang kata apa, orang, orang sakit ni minta tolong dia dia tanya saya dia kata hampir tiap-tiap hari orang-orang di hospital orang, orang sakit ni call dia mimpi buruk tanya mimpi buruk saya kata try tanya doktor bahagian kaunseling ada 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 apa-apa penjelasan tak pada isu ni doktor yang bahagian kaunseling yang saya tanya di di, di pejabat kesihatan kemaman dia kata dia doktor daripada UIA Kuantan tukar situ dia kata orang sakit ni Dia badan dia Ada bahagian yang dia sakit Bila mana ada bahagian yang dia, dia sakit Hormon badan tak stabil Menyebabkan dia selalu mimpi buruk Dia bukan kena kacau hantu pun Bahkan kata doktor tu Kami pernah lalui satu wad mimpi buruk Seorang kanser Seorang buah pinggang Seorang pembedahan jantung Semua mimpi buruk Ni semua penyakit-penyakit yang kritikal dia hormon tak stabil kalau kita tak ada ilmu sains ni Kadang-kadang kita jadi tertutup Semua nak salahkan jin belaka Tu yang jadi anak kata Jadi lah berobat hospital Kita pergi berobat kapung lah pulak Ni mepi semua ni mesti atu ni Ni bukan sakit ni, ni. Orang akan faham lagu tu Sebenarnya memang badan ni yang sakit Sebab tu kalau kita tengok Hatta kita kalau kita demam berat sikit pun Kita mengigau blek blek Hormon lah badan tak stabil Jangan salahkan jin Jin tak tahu apalah hal ni Siam buat jin jin yang berurusan dengan Tok Omar tu memang dia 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 teruklah kita bukan backup jin malam ni okey cuma kita nak cerita kita kena faham kena faham isu dari segi saya pun kena faham ha. nak beritahu pada kita itu sebenarnya ha, maknanya histeria ni tak terbabit okay. jadi saya nak sebut sepanjang saya mengajar di madrasah tu ke histeria ni saya tak pernah dengar tak ada lah student tu malam-malam dia histeria tak ada sebab kita bagi ikut sunnah kita ajar ikut sunnah saya bukan nak kata pasti tak akan kena cuma saya tengok kurang lah kurang banding dengan mahat-mahat lain yang dok ada baca qasidahnya petang Quran pun baca kitab qasidah pun hafal sama banyak tak dan dua kali dua kali baca histeria dah kelepor tengah-tengah surau ha, maknanya boleh jadilah kata apa kalau buat tak ikut sunnah ni ada something sikit ada something Bahkan saya sendiri pun kita pernah sama kita sekolah mendengar Cikgu-cikgu bawa panggil pun ceramah entah daripada mana bagi kita zikir, pelik-pelik, meracau apa semua Ada kaitan, benda tu kita boleh kata ada kaitan Memang betul lah apa yang disebutkan oleh Ahmad ni Jin tu kata Laisa alaina asyaddu mimman yatabi'us sunnah Tidak adalah orang yang paling berat untuk kami masuk Mereka yang kuat pegang sunnah Adapun ahlul ahwak Nal'abu bihim la'ba Kami boleh bermain dengan kumpulan ni ha, maknanya kami boleh buat kecoh dengan kumpulan ni ha, jadi itu yang disebut dalam bab yang ke 6 punca gangguan syaitan nama dia jin ya. maknanya nama dia tu jin ke ataupun nama dia macam nama-nama jin ya. jin samsudin ya. <laughs> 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 saya tak pasti Uh, itu macam mana Kalau nama Jin Tapi rasanya tak elok Tapi saya tengok Jin Sabtu itu tu Dia G J I N S kan Nama dia nah, Maknanya banyak Jin tu Dalam bahasa Inggeris tu Banyak plural Jin Bukan seko tu yang beri nama tu okay. <laughs> jin Sabtu dia okay. Dia secara umumnya Nama Jin ni tak tak apa lah Sebab dia Orang kata apa Dia Kumpulan macam ni lah kalau orang beri nama pada anak dia manusia nama nama pergi jabat pendaftaran gawai tanya nak daftar nama anak cik ni apa manusia kau tulis manusia je benda pendaftaran tu kata dia dengan ayah dia masuk air lah <laughs> dia tak sesuai lah nama nama letak nama jin ni tak kena kadang-kadang orang tua-tua itu dulu dia letak nama ikut sekati nama yang kau tengok nama-nama orang-orang yang lama dia eh, macam nama pelik-pelik lah sikit okay nama Jin Samsudin Hamid Gurka lah macam-macam lah okay. cuma nak tahu yang nama-nama yang tak ketahuan ala lah nama dia sebab tu nama tu nak bagi-bagi clear ha, nama kadang-kadang orang kita ni dengar nama sedap saya ingat ada seorang zaman saya belajar di Jordan dulu nama dia Siti Zubalah nama dia perempuan dia daftar universiti tu pensyarah tu tanya Awak tahu tak makna zubalah tu apa? Dalam bahasa Zubalah ni maksud dia tong sampah lah. Ha, dia kata saya nasihatkan awak tukarlah nama ni. Mungkin ayah dia nak tulis nak bagi Zubaidah ke apa kot. Sebab dulu kau tengok orang-orang dulu kan. Uh, yang yang daftar nama ni pegawai polis. Kan? Kalau orang-orang yang beranak rumah kampung dulu kan. Pegawai polis tu pula bukan macam sekarang Yang ada SPM Pegawai polis dulu kadang-kadang sampai Tingkatan tiga ataupun dah enam je sekolah Dia eja lain Tuan tu beritahu lain Sebab saya ingat saya dulu Dalam surat surat beranak saya nama lain Ayah saya bagi tahu pada pegawai polis tu Ahmad Al-Qarni Q-A-R-N-I Q -A -R -N -I. Itu yang betul Dia eja G-A-R-N-I Garni jadi kita orang saya nak tukar kad penalan tu jenuh cakap dengan dengan pegawai pendaftaran ni surat beranak garni ha. masa tu ayah saya pun dah meninggal mak saya yang yang tekak dengan pegawai tu tak tak ejaan betul dia kiu polis tu tak tahu apa oh, mak saya kata polis tu tak pandang mengeja ha. direct tu bagi polis tak pandang mengeja kadang-kadang ha. Lah. tapi saya rasa jin samsung tak tahu dah, nak, nak padu dengan nama apa tapi macam pelik lah tu tapi itu pengaruh daripada Jawa apa semua. Kadang-kadang orang-orang orang Melayu itu dulu pengaruh daripada Jawa apa semua nama-nama yang pelik-pelik. Azura. Azura dia tak ada nak dia tak ada maksud. Dalam bahasa Arab pun tak tahu apa makna dia. Ada orang kata tu dia datang daripada Parsi, nama-nama seperti itu. Ada yang kata Azura tu, saya tak pasti, saya ingat-ingat, ingat-ingat lupalah. Azura tu warna sebenarnya, warna. Dia dia warna. Kalau saya tak silap Azura tu maksud dia biru Maknanya kalau orang ha? Muhammad Zani Muhammad Zani Dani Zani ah, ha. Ya Zina Betul tu Kadang-kadang orang kita Dia nak letak Zaini mungkin Jadi tulis Zani Zani pun Zina Tak ada nama lain lah Okay, jadi benda-benda tu, nama tu kita kena tengok faktor juga lah. Silap aje. Ha, silap silap aja. Ada ha, orang-orang tu, orang-orang kita dulu memang suka beri nama, ikutlah nama yang dia rasa macam okey sikit. Sebab tu ada kawan saya dia nama dia Khumaini nama. Jenuh dia belajar di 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 Jordan tu jadi orang dia ingat dia Syiah semua. Ha. Sebaik Khumaini aja ada yang kek okay, teruk lagi nama dia ayah dia bagi Ayatullah Khumaini nama. Ayatullah lagi ada depan. Dia macam Kalau saya lah Saya berada tempat Dia kena buat permohonan Tukar balik Sebab dia macam Something nama macam tu Susah Susah Sehingga dia pergi Buat umrah pun Nak lepas Immigration tu payah Sebab kita orang masuk Daripada Jordan Nak masuk border Border Arab Saudi tu Dia tengok nama Hashimi Rafsan Jani Ni tokoh-tokoh syiah semua eh. Lepas tu mari seorang lagi Khomeini pulak Muka Melayu Tapi semua macam ni Dah lah Nama universiti kami tu Jami'ah Al-Ilbaid Al-Ilbaid ni kan Syiah Kacau Bah ni semua kena tahan Masa tu Saudi dia agak tegang Dengan Iran Saya ingat Saya buat umrah kali pertama Orang beritahu Atas tingkat dua Masjid Nabawi tu Dia ada tempat bagi kitab free Mana-mana student Mana-mana negara pun Tunjuk kad student Saya tunjuk kad student Dia pun tengok Atas kat surah tu nama universiti Jamiatu Alil Baik Universiti Alil Baik Alil Baik ni dia sinonim dengan dengan syiah Dia tengok saya atas bawah Saya pula malam tu pakai jubah hitam pergi Kacau tu Memang kacau tu Dia tanya Alil Baik ha? Alil Baik ha? Al, -baik. Al -baik. Dia pun asal dia nak bagi buku fekah lah Sekali dia ambil buku akidah semua Semua buku akidah dia bagi ha, Buku rock kepada syiah ha, Saya kata memang dia cok kita syiah lah Ada ni Okay. Sebab pada tu universiti tempat saya belajar tu beberapa tahun kerajaan Saudi susah sikit nak terima kalau nak sambung master di Saudi sekejap selepas di clearkan balik oleh kerajaan Jordan Alilbaid Universiti Alilbaid tiada kena mengena dengan Syiah ataupun semua tapi kalau kita tengok kalau orang yang nak tahu ni cerita sikitlah universiti tempat saya belajar tu peringkat awal penubuhan universiti tu memang dana awal ditaja oleh Iran dana awal dia kalau orang-orang yang first generation Macam yang first generation tu Ialah Dr. Mazli Dr. Mazli lah orang yang awal lah Belajar di universiti Tempat saya belajar tu Dia kata waktu-waktu awal tu Yang datang buat lawatan ni Ayatullah daripada Iran datang Dia orang wakafkan buku-buku syiah dalam pustaka Banyak ha, Tapi tujuan penubuhan tu oleh Raja Jordan Ialah untuk buat universiti Islam di negara dia Tapi dia tak nak letak nama universiti Islam Dia nak letak nama Alil Bait Sebab keturunan Raja Jordan ni memang Keturunan Bani Hashim pun Haa jadi dia boleh menyebabkan silap faham Jadi bagi saya kalau nak letak nama yang Pada anak ni jangan letak nama yang ada Konflik jangan Susah Jadi susah jangan Letak nama umum lah ha. Nama umum Ahmad, Muhammad, nama para nabi, para sahabat Yang tidak mengundang apa-apa fahaman apa semua tak ya? Ha. Ada orang dia letak nama Ali Okey tak ada masalah oh, Cuma orang, orang, orang akan nampak Ali cenderung mana-mana Sebenarnya Ali tu bukan Syiah pun tapi orang kita dia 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 letak nama. Cuma orang Melayu ni saya tengok antara nama yang paling kurang Muawiyah. Jarang jumpa orang Melayu nama Muawiyah. Nama sahabat Nabi. Saya ingat saya jumpa baru seorang anak Maulana Asri nama Muawiyah. Ha, dia bagi nama anak dia Muawiyah. Orang Melayu kita Ali ni ramai. Bukan nak kata unsur tasyayuk apa semua cuma nak beritahu orang kita tak sinonim. Tongkat pun bagi Ali juga. Tongkat Ali tak bagi ke Abu Bakar ke Umar tak bagi asal kuat je ahli asal kuat je ahli padahal yang lain pun kahwin juga. tapi tak tahu sebab apa kita beri laluan azan <coughs> Okay, kita sambung lagi bab yang ke-8. Bab yang ke-8 ni bab yang terakhir untuk bahagian pertama. Bahagian tipu daya iblis, nama-nama iblis. Okey ini bab yang terakhir. Sikit je bab ni. Dia letak sini kisah Nabi Nuh bersama dengan iblis. Okey kita baca sikit. Berkata Al-Imam Ibnu Jauzi. Siapa-siapa yang ada buku kalau ada yang belilah ataupun yang ikut live. Saya tengok ada kesilapan cetakan banyak pada permulaan bab dia tulis berkata imam al-jauzi dia kena tulis ibnu jauzi sebab al-jauzi tu gelaran kepada imam tu ha jadi jadi bagi ada beza okey lama <Susuk> rakiba nuh alaihi assalam fis safinati fiha syaikhan lam ya'rifhu faqala lahu nuh ma adkhalaka qala adkaltu la usiba qulub ashabika fatakun qulubuhum ma'i وأبدانهم معك فقال له نوح عليه السلام أخرج يا عدو الله فقال إبليس خمس أهلك بهن الناس سأحدثك منهن بثلاث ولا أحدثك باثنتين فأوحى الله تبارك وتعالى إلى نوح عليه الصلاة والسلام أنه لا حاجة لك إلى الثلاث مرة يحدثك بالاثنتين أبو مكسور Kata Al-Imam Ibn Jauzi Dia bawa satu riwayat Ketika mana Nabi Nuh AS Menaiki perahu ataupun kapal Dengan sebab banjir dah berlaku tu Tiba-tiba Nabi Nuh perasan Fiha syaykhan lam ya'rifhu Ada seorang orang tua Dan orang tua ni ialah jelmaan iblis Iblis jelma jadi orang tua Nabi Nuh tak kenal Nabi Nuh pun kata khalaqa. Apa yang menyebabkan kamu masuk sini? Kata lelaki tua ataupun iblis yang menyerupai lelaki tua tu, "Dakhaltu la usiba qulub ashabika fatakun qulubuhum ma'i wa abdanuhum ma'a." Aku masuk ke sini ialah untuk aku goda hati-hati orang-orang yang bersama dengan kamu supaya hatinya bersama denganku dan badannya bersama dengan kamu. Jadi kita boleh tengok sampai tahap dalam kapal pun nak buat kacau ni. Faqala lahu Nuh maka berkata Nuh kepada lelaki tua yang merupakan iblis jelmaan iblis tu Ukhruj ya adu wallah keluarlah kamu wahai musuh Allah ha, ancaman Faqala iblis maka berkata iblis khamsun uhlika bihinna nas lima perkara yang mencelakakan manusia wahai nabi Nuh ada lima perkara yang mencelakakan manusia sa uhaddithuka minhun nabi salaf. Aku akan beritahu tiga Wala uhadisuka bisnatain Dan aku tak akan beritahu pada kamu dua Ada lima perkara yang menjahannakan manusia Tiga aku akan beritahu sekarang Dua aku tak nak beritahu Fa'auhallahu tabaraka wa ta'ala Maka Allah Ta'ala pun wahyukan kepada Nabi Nuh Alayhi salatu wassalam Untuk Nabi Nuh kata pada Iblis tu Kata apa? Annahu la hajata laka ila thalas Allah Ta'ala wahyu pada Nabi Nuh Nabi Nuh kata jawab pada Iblis tu aku tak berhajat pada yang tiga yang kamu nak beritahu ni marratin yuhadithuka bisnatain tapi kamu beritahu aku dua yang kamu tak nak beritahu tu tiga tu aku tak nak beritahu aku tak nak kamu beritahu tak payah cerita tak apa nak cerita yang dua tu faqala bihima uhlikan nas wahuma la yakzibani Al-hasadu wal-hirsu Kata Iblis Dengan dua ni lah Yang akan mencelakakan manusia Dengan kecelakaan yang paling tinggi Pasti celaka yang ada dua masalah ni Apa dia? Kata Iblis Al-hasadu wal-hirsu Hasad dengki tamak haloba Hasad dengki yang pertama Yang kedua tamak Hirsu tu tamak Tamak pada dunia Fabil hasadi lu'intu kerana hasad dengki itulah aku telah dilaknat. Waj'iltu syaitanan rajima. Lalu aku digelar sebagai syaitan yang direjam. Ha Iblis mengaku direct depan Nabi Nuh. Kerana hasad itulah aku jadi makhluk yang dilaknat. Wa bil hirsi ubiha li Adam al-jannah kulluha fa asabtu hajati minhu fa ukhrija minal jannah. Dan kerana tamak itulah yang menyebabkan Nabi Adam salam boleh makan pohon yang terlarang Dan bila mana Nabi Adam boleh makan pohon yang terlarang tu Maka dia telah memenuhkan hajatku Untuk mengeluarkan dia daripada syurga okay. Jadi nak sebut pada kita Dua benda ni cukup bahaya pada manusia Kita kena berhati-hati pada dua ni Hasrat dengki menjahanamkan kita Tamak pun menjahanamkan kita syaitan iblis kata kepada Nabi Nuh kerana hasad dengkilah aku jadi makhluk yang terkutuk terlaknat dan kerana tamak Adam buat silap yang tu kita kena kita kena clear yang bahagian tamak tu lah yang paling jelas manusia ni bila mana dia tamak bukan tamak pada harta dunia tamak pada kebaikan pun menyebabkan dia jadi tergelinci dia kena kecelakaan kita dah ulas banyak sebelum-sebelum ni kuliah sebelum ni tamak pada kebaikan ni ialah nak cepat jadi ahli syurga nak cari jalan cepat masuk syurga tiba-tiba ada orang beritahu Okey ni zikir ni boleh cepat masuk syurga pada zikir lain tamak tu perasaan tamak orang kata amal yang apa Nabi sebut dia rasa yang Nabi sebut ni tak berapa kuat pendek tak panjang tamak nak panjang-panjang tapi celaka juga lah sekali sebab tu kau tengok Uh, ada satu kisah kalau tak silap Muhammad ibn Sirin dia masuk dalam masjid pada waktu subuh dia tengok ada seorang lelaki salat qabliyah subuh empat rakaat dia pun beritahu tegur pada lelaki tu sunnah nabi ni buat dua rakaat tak buat empat lelaki tu pun beri jawapan jawapan lelaki tu mirip dengan jawapan orang-orang kita zaman ni dia kata takkan kerana aku tambah dua rakaat ni Tuhan letakkan aku dalam syurga Tuhan letakkan aku dalam neraka Tuhan campak aku dalam neraka Takkan kerana aku tambah Salat yang Nabi suruh dua Aku buat empat Kerana tambah aku kena neraka Jawab Muhammad Ibn Sirin Allah Ta'ala tidak mencampak kamu Kerana dua rakaat yang kamu tambah Tapi Allah Ta'ala mencampak kamu dalam neraka Kerana kamu inkar sunnah Dan kamu modify sunnah tu Bagi nampak cantik lagi Dan kamu rasa apa yang Nabi bagi tu Tak berapa Banyak sangat itu mai pada tamak Mai pada perasaan tamak Sebab tu Al-Imam An Al nawawi Dia letak dalam kitab Riyadus Salihin Bab Al-Iqtisad Fil Ibadah Bab bersederhana dalam buat ibadah Dia bawa cerita Abdullah bin Amru bin Al-As yang panjang tu Yang mana Abdullah bin Amru bin Al-As ni Dia nak dia nak baca Quran banyak Nak solat banyak, nak puasa Nanti kita akan cerita akan datang Cuma saya cerita sebagai mukaddimah saja pada malam ni Inilah dua perkara yang menjahannamkan manusia Hasad dan ki sama-sama kita Dan yang kedua tamak Tamak pada dunia pun jahannam Tamak pada akhirat melampau Macam Kristian Tamak sangat pada akhirat Sehingga angkat Nabi sejadi Tuhan Jahannam Kristian okay, Jadi itu benda yang kita boleh tengok Bisikan syaitan okay. Jadi setakat tu saja kita punya perbahasan pada malam ni InsyaAllah Kita akan sambung lagi seterusnya pada bahagian kedua dan kita akan hurai bab ni sikit dalam bab al-iktisad fil ibadah ataupun bersedahan dalam bab ibadah ni subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh